الرحمن الرحيم وبه نستعين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله وهو حبيبه وصفيه طريقه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mulai dari soalan yang disampaikan yang pertama, adakah terdapatnya dalil bahwa kubur boleh dibongkar dan dikeluarkan kembali setelah mayat itu ditanam? Assalamualaikum. Oh, kali itu memang berlaku dan banyak kali berlaku. Tetapi soalannya ada terdapat dalil. Dalil ini maknanya yang menjadi satu hujah. Di dalam hujah itu menjadi satu dan ada hukumnya haram ke hukumnya itu maupun ke hukumnya harus. Jadi betul itu perlu ditanya dalil. Laku pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam setelah matinya Abdullah bin Ubay bin Salul, kedua orang munafik, bin Ubay bin Salul, lalu ditanam dia. Lalu anak dia bernama Abdullah datang ke Rasul, ya Rasulullah, datanglah untuk menyolati jenazah ayahku. Padahal dia memang mati dalam keadaan tidak beriman pada Allah dan Rasul. Cuma ayat itu turun lagi. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam datang dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun solatkan jenazah dia. Maka itu bertanya Nabi, ya Rasulullah, sebabkan dia ada orang yang tak beriman pada Allah dan Rasul. Dia maksud orang munafik tak iman. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, Allah Subhanahu Wa Taala apa? Cuma jenazahnya dikuburkan. Jadi anaknya Abdullah mau berbagi ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, aku ada sesuatu di jenazah bapa aku ini mati. Dia tahu status kematian dia semua. Tapi tak ada dalil turun wahyu yang menyatakan kebenaran itu tidak. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kata, kalau begitu bongkarlah kubur dia, bongkar dia. Berkeluarnya jenazah Abdullah bin Salul dan diletak di atas bagian lutut bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi buka, Nabi pun mudah untuk riwayat Nabi. Tapi bila Nabi meludah untuk ingat. Jadi yang Nabi kata buat sesuatu ya Rasul, bapakku maknanya itu senang dan hati. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hari ini oleh Rasulullah itu syifa pada Nabi Rasul. Barakahnya ada. Cuma sekadar mana yang Rasulullah akan buat, Nabi akan buat. Nabi pun meludah. Lalu Nabi pun satu. Lalu Rasulullah perintah bawa satu jubah bagi Rasulullah SAW, lalu pakaikan kepada dia. Jenazah itu dipakaikan dengan jubah Rasulullah SAW, dipakai suku. Lalu Rasulullah kata tanam dulu. Jadi itu dari itu ada sahih seperti Bukhari. Begitu juga dalam riwayat Imam An-Nasa'i, itu juga banyak ulama-ulama itu bahwa ini dalil bahwasanya boleh dibongkar di kubur, tapi dilihat pada masalahnya. Tanya dulu mengaku apa sebab. Jadi pada zaman Rasulullah, Nabi aku boleh perintah bersoal. Tetapi kita pada hari ini, kalau sekiranya mahu dibongkar,
Maka kena ditanya dulu apa sebab disebabkan karena pertuturan itu semua dibawa agama. Jadi kena ada fatwa. Jawatan agama kata boleh dibongkar. Antara kisnya adalah ditanam. Lepas tu keluarga tak puas hati, minta dia dah selesai. Bongkar lagi. Itu masuk forensik. Kes tu banyak kali berlaku. Kalau di Indonesia, tak perlu keputusan siapa. Jawatan agama ke polis ke tak. Bongkar itu. Walaupun mak itu bermimpi anak hidup lagi. Maka kata pergi balik ke tanah perkuburan anak bunuh hidup. Gali balik. Akhirnya orang kampung pergi gali-gali. Memang mati dah. Mimpi hidup lagi. Di sana tak kena tangkap, tak kena saman. Jadi maksudnya di sini ini dari walaupun itu ulama-ulama kita mensyaratkan hadis ini bukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang kerana Rasulullah memuliakan dia. Tidak. Bahkan Sayyidina Umar seolah-olah macam tidak setuju perbuatan Rasulullah seperti mana Sayyidina Umar tengok macam Rasulullah memuliakan dia. Jadi tidak memuliakan dia. Lalu kata Rasulullah pada Umar, ya Allah, apa guna solatku, apa gunanya jubahku diberikan kepada dia. Kalau sekiranya Allah sendiri tak memberi manfaat katanya, maknanya tak ada kesan. Lalu perbuatan Rasulullah adalah untuk memberi kesenangan jiwa pada anaknya saja Abdullah. Cuma soalannya apa sampai Rasulullah SAW pakai jubah Rasul? Jawapannya adalah dalam peperangan Badar, bapa sekali Nabi Abbas bin Abi Abdul Talib. Abbas bukan bapa betul. Abbas bin Abdul Muttalib itu bapa saudara Rasulullah SAW ditawar disebabkan dia antara Islam kafir. Dalam peperangan Badar itu memerangi orang kafir, tapi Abbas ini mari. Cuma kata Rasulullah jangan perangi dia, jangan bunuh dia. Kerana apa? Dia menyembunyikan keislaman. Dan semua sahabat tahu. Jadi akhirnya ditawar. Kebiasaan bila ditawar dicabut bajunya, dibuka baju dia. Bila baju dia dah tak ada, ataupun pakaian bonus dia lah, baju dia dah tak ada, dan jubah begitu. Lalu siapa yang di baju Rasulullah kata pakaian. Seorang-seorang bagi-bagi semua tak tahu disebabkan Abbas dan Abu Muttalib tinggi orang ni. Dada dia tu bidang, dua bahu dia tu besar gitu. Lalu Abdullah bin Ubay bin Salul ini orang yang tinggi juga, besar ada. Lalu dia kata, ya Rasulullah, cuba dengan jubah. Lalu diberilah jubah itu kepada Abbas, muat dia kata. Lalu Rasulullah pun kembali membalas budinya walaupun dia munafik, disebabkan walaupun dia munafik, dia membantu juga. Begitu. Jadi Rasulullah pun balas budi dia sehingga itu yang boleh Nabi buat. Jadi Nabi SAW solatkan jenazah dia tak bagi dulu. Itu sudah dia. Bahkan Rasulullah mudah pada muka dia. Mulut dia terhadap. Tetapi kata Rasulullah aku sekadar boleh buat. Tapi tentang manfaatnya dia dapat syafaat ataupun tidak, itu kata Allah SWT bukan. Itu akidah mengajar itu. Barulah turun ayat Quran wa la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wa la taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Jika Allah melarang Rasulullah jangan lagi solat kalau mereka mati, jangan solat jenazah mereka. Sampai bila-bila kalau yang mati dalam keadaan sebab mereka mati dalam keadaan fasik kelahiran wa matu wa hum kafirun sebab innahum kafaru billahi wa rasulihi kerana mereka itu kafir kepada Allah dan Rasul. Mereka tak ada iman, maka meruci. Wala takum ala qabri dan begitu juga jangan pergi ke kubur. Lalu Rasulullah berkata sebelum itu pergi ke kubur. Itu pertama, itu terakhir. Sehingga kata ulama Rasulullah SAW pernah mengati ke jenazah orang munafik dia itu. Itu yang pertama, itu yang terakhir. Dan seorang-seorang yang mana dapat solat di kepada Rasulullah walaupun mati dia fasik, iaitu Abdullah bin Ubay bin Salul. Lalu ada sahabat yang lain tertanya-tanya sebab apa ini berkaitan dengan kedudukan Nabi Islam. Disebabkan perbuatan Nabi boleh ditiru sebab Nabi uswatun hasanah.
Jadi di situ ada rahsia. Sehinggalah diberitahu rahsia tersebut bila sahabat bertanya, ya Rasulullah, maka kau buat demikian seolah-olah kau menghormati jenazah ini. Ya kata Rasulullah, maknanya memberi penghormatan tapi bukan memuliakan, sebab dia mati dan kena fasik. Mana bukan memuliakan tapi penghormatan. Penghormatan itu harus untuk seluruh daripada hamba-hamba Allah ataupun manusia selagi mana di tanah ada. Walau pada karramna bani Adam, kami telah memuliakan anak yang dengan maknanya sekadar penghormatan. Itu ulama kita ditanya kalau mati kawan kita yang mati di dalam keadaan muka Islam, sebab dia memang muka Islam, adakah boleh kita datang tengok dia, memberi penghormatan kepada keluarga dia? Harus sekali syarat. Tetapi jangan pula sampai kita Fatihah kata Allah maghfir lahu, kumpul kawan kita buat tanya dakwah itu. Mana nak boleh begitu? Sebab tu mati kafir. Lalu kata Rasulullah, sesungguhnya aku berbuat demikian kerana moga-moga dengan penghormatan kepada dia, itu kawan-kawan dia, grup dia, geng-geng dia masuk Islam, yang belum Islam. Dan aku mengharapkan lebih kurang 1,000 orang akan masuk Islam. Itu kata Rasul bersabda, rupanya pada hari yang sama 1,000 orang masuk Islam. Jadi maksudnya apa? Rasulullah memberi penghormatan kepada dia, bagi jubah sekian-sekian solat tadi, orang dia kemudian begini Muhammad lakukan kepada sahabat kita. Ini adalah satu penghormatan yang besar. Lalu akhirnya mereka masuk Islam, yang tidak Islam. Yang munafik laku apa? Laku kemunafikan dia. Jadi orang yang betul-betul beriman. Jadi ada hikmah di situ apa yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua berkaitan dengan waktu solat Jumaat. Adakah waktu solat Jumaat itu seperti mana sekarang ini, iaitu seperti mana sama waktu Zuhur, atau ada waktu yang lain? Berdasarkan kitab Allah Subhanahu wa taala, Allah tidak menjelaskan secara jelas bahawa waktu solat Jumaat adalah waktunya sama dengan waktu Zuhur ataupun zawal rinci matahari. Disebabkan dalam Quran Allah Subhanahu wa taala menyebut yaum, hari. Jadi hari itu boleh dikaitkan siang hari. Allah tak kata bahawa mesti dia zawal gelincir matahari. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah ila yaumil jumu'ah, pada hari Jumaat. Cuma kita tak kata malam, sebab orang Arab biasa kalau disebut lailan minal jumu'ah, lailan mesti disebut, barulah dia confirm hari Jumaat pada waktu malam. Tapi kalau sekiranya Allah tak sebut, dia waktu siang. Cuma Allah Subhanahu wa taala jelaskan pada waktu siang itu waktu yang mana kita memahami bermula siang apabila terbitnya fajar shadiq, waktu subuh itu, kemudian matahari dan itu waktu siang sampai zuhur, sampai ke duha waktu siang, waktu istawa matahari terkepala adalah waktu siang, kemudian melincir matahari itu waktu siang. Itu dasar ayat Quran. Cuma Rasulullah mengajar kita, siapa yang dilakukan Nabi itu jadi musbatun hasanah dan jadi satu dalil dan hujjah bagi umat Islam tentang waktu solat Jumaat itu. Dalam hari ini ulama tidak sepakat dan bukan menjadi ijma' di antara ulama mujtahid kita yang empat. Maksudnya di sini dalam mazhab Hanafi, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i lebih memegang pendapat seperti mana yang dilakukan oleh Khalifatul Ar-Rasyidin pada zamannya Abu Bakar, Umar dan juga Utsman serta Ali. Empat khalifah ini itu menunaikan solat fardu Jumaat setelah zawal gelincir matahari. Gelincir matahari itu waktunya zuhur. Bagaimana dalam Sahih Bukhari bahwasanya Sayyidina Umar dia ada satu tika waktu zaman dia, maka berbicara dari Sayyidina Umar juga tika itu. Jadi waktu siang ini adanya bayang-bayang. Lalu semua akan tengok. Sehinggalah bayang-bayang itu tidak ada. Sehinggalah bayang-bayang itu menutupi
ataupun dikatakan sehingga tidak kelihatan yang akan tingkah kecil. Apa maksudnya di sini? Iaitulah cahaya matahari bersinar. Tetapi sinaran itu pula bila masuk pada tempat tinggal tadi sehingga menutup seluruhnya. Sinaran itu tidak ada. Sebab apa? Yang dikatakan sinaran mesti ada bayang-bayang dulu. Jadi dia tidak ada. Jadi rumah itu ada waktu itu adalah zawat. Maknanya waktu zuhur dan asar. Rinci matahari namanya zawat. Begitu juga riwayat yang lain bahawa Rasulullah SAW menunaikan salat fardu zuhur ketika mana matahari dan rinci ke ufuk timur. Itu ufuk timur ni maknanya dan rinci zuhur itu kita kenal hari waktu zuhur. Pada zaman Rasulullah boleh ditentukan dengan bayang-bayang. Sebab tu ayat Quran kita menentukan sesuatu bahkan diri kita hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan bayang-bayang. Jadi jumhur ulama lebih memilih waktunya adalah waktunya zuhur sama. Cuma dalam mazhab Imam Ahmad di fatwa barang siapa yang solat fardu Jumaat berjemaah di tempat solat berjemaah dengan syarat-syarat hukum dia sah walaupun ditunaikan sebelumnya fardu Jumaat. Maksudnya sebelum salat. Disebabkan dalam Quran mengajar kita tentang waktu yang siang melaluinya dengan zil itu bayang-bayang. Disebabkan apa sedih perbuatan Nabi itu pun para sahabat difahami dari kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Mana boleh langkau ayat Quran. Seperti mana contoh faqra'u ma tayassara minal Quran. Bacalah yang mudah daripada Quran. Lalu ulama-ulama kita kata Rasulullah perintah kita baca surah Al-Fatihah. Lalu masuk faqra'u ma tayassara minal Quran adalah surah Al-Fatihah. Walaupun dalam Quran tidak disebut faqra'u ma tayassara minal Quran adalah surah Al-Fatihah. Cuma Nabi perintah. Imam Syafi'i kata boleh diperpendapat iaitu dimaksudkan adalah surah Al-Fatihah. Sebab Islam ilmu sangat-sangat luas. Seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Taala ini dikembalikan seperti mana dalam mazhab Imam Ahmad. Dia bukan sekadar berfatwa, dia ada dalil. Dalil itu saja yang disilapkan oleh ulama-ulama. Khilaf itu biasa bagi kalangan ulama-ulama mujtahid sekalipun. Seperti mana kita baca surah Al-Fatihah, imam baca, mana makmum pun kena baca. Tapi dalam mazhab Imam Ahmad, dalam mazhab Hanafi, dalam mazhab Maliki, perlu baca Fatihah pada imam baca, imam dia berdengar. Mazhab Hanafi lagi, dengar tak perlu baca. Walaupun solat zuhur, solat asar, tak perlu baca surat Al-Fatihah. Syafi'i kena baca, walaupun tak dengar, walaupun dengar dua sekali lah. Apa maksudnya ini jelas? Lalu perkara ini pun adalah khilaf di antara ulama-ulama disebabkan Imam Ahmad berfatwa sah bagiku. Kerana dia ada dalil bahawa ada di antara sahabat Nabi antara Abdullah bin Mas'ud, Muawiyah, dia menunaikan solat fardu Jumaat sebelum zawal, sebelum rinci matahari, maksudnya sebelum masuk waktu zuhur. Dan begitu juga Rasulullah bagi tahu pada seorang sahabat ini, kamu pergi sampai ke kabilah sana atau ke kampung saja, maka tunaikan solat Jumaat terus tu. Padahal zuhur belum masuk, belum terbenam, belum rinci matahari. Lalu ada dalil, oleh kerana itu Imam Ahmad berfatwa sah bagiku. Cuma aku sendiri lebih memilih setelah rinci matahari. Tapi baginya sah. Tiga mazhab lagi kata tidak sah. Hanafi, Maliki, Syafi'i tidak sah. Hambali sah. Bahkan dalam mazhab Hambali boleh dipilih seawal dengan solat Jumaat sama dengan seawal waktu duha ataupun seperti mana kita menunaikan solat Idul Fitri, Idul Adha. Jangan kita kata pelik orang ini sesat, ajaran sesat. Macam orang sebahagian itu sikit-sikit sesat bila dia dengar pelik. Yang pelik tu dah yang sesat, dia kan? Lalu maksudnya apa di sini? Lalu ada dua fatwa dengan ulama-ulama kita. Bahkan bukan sekadar Imam Ahmad. Ulama-ulama mujtahid yang lain pun ada yang berpegang dengan solat Jumaat sah walaupun sebelum zawal. Cuma berdasarkan yang warid sunnah Nabi
Nabi menunaikan pada waktu zawal, iaitu zuhur. Itu. Jadi kita tak boleh kata ini jangan sesat sebab apa sebelum fardu iman. Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang yang zin ataupun jadinya zawal kemudian berzuhur. Bayang-bayang itu. Dalam surah Al-Furqan, alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla walau syaa laja'alahu sakinan. Alam tara ila rabbika, apakah kamu tidak melihat pada Tuhanmu? Literal zahir ayatnya adalah dua mata tengok Allah Ta'ala bila jawapan kita. Lalu kamu memandang makrifat, bukan memandang dengan zatiah pada zat fi'liyah perbuatan dia. Perbuatannya adalah apa yang dibuat atas kamu, apa yang ditetapkan atas kamu, apa yang diperintahkan kamu. Jadi kamu lihatnya Allah melalui fi'liyah perbuatannya, suruhannya, itu cara kamu memandang. Alam tara ila rabbika, kemudian kaifa madda dhillah, bagaimana Allah Subhanahu wa taala itu dia memanjangkan, maksudnya adalah dia bagi pada waktu siang itu adalah bayang-bayang. Oleh kerana itu kata ulama-ulama kita, bayang-bayang itu bermula setelah terbitnya fajar waktu subuh. Cuma bayang-bayang ini tidak sama seperti mana bila dan matahari. Cuma bayang-bayang itu ada disebabkan fajar, cahaya fajar. Cuma di malam-malam, di kabur-kabur itu saja. Cuma bermula di situ. Kaifa madda dhilla, juga kata ulama-ulama kita, bermula terbit fajar sehingga matahari terbit. Waktu ini tidak lama kan? Cuma kata ulama kita, itulah waktu yang suasananya dalam surga. Oleh kerana itu Allah bagi kita rasa. Kalau ditanya suhu di syurga bagaimana, lepas subuh terbit fajar dan subuh sebelum matahari dalam beberapa waktu, itulah waktu seseorang dalam syurga. Suhu dia itu nyaman bagi orang yang tak sakit lah. Orang sakit dia tak rasa nyaman juga. Macam naik motor, usaha hati motor ni bagus untuk sesuai. Orang tua tak boleh. Kalau saya tunjuk orang muda yang tak sakit, sakit pun tak sesuai. Sekarang banyak orang muda yang sakit. Kaifa madda dhillah, mana Allah Subhanahu wa taala bagi bayang-bayang. Dan waktu itu bila dah naik matahari, bayang-bayang itu semakin panjang, semakin panjang sampai waktu duha. Bila dah masuk waktu duha, maknanya matahari dah naik, dah semakin tinggi, semakin tinggi. Cuma bayang-bayang ada atau tidak, jawapannya ada. Tetapi bayang-bayang itu dia tidak akan kekal. Cuma katanya Abdullah bin Abbas, sambungan ayat itu, walau syaa laja'alahu sakinan, dan sekiranya kami kendaki itu Allah Subhanahu wa taala, kami biarkan bayang-bayang itu tak bergerak, sakinan, tenang dia. Kata Abdullah bin Abbas, sekiranya Allah Subhanahu wa taala menghendaki kamu berdiri lalu nampaknya bayang-bayang kamu, sehingga hari kiamat bayang-bayang itu berada di situ walaupun siang malam sampai hari kiamat, tak hilang bayang-bayang itu. Sekiranya Allah Subhanahu wa taala menghendaki wujudnya bayang-bayang tak hilang sampai hari kiamat, walaupun kita dah hilang, Allah Subhanahu wa taala berkuasa menciptakan bayang-bayang. Thumma ja'alna syamsa 'alaihi dalila, kemudian kami pun jadikan akan matahari itu kepadanya sebagai dalil. Di sini Allah Subhanahu wa taala sebut thumma ja'alna syamsa 'alaihi. Kalimah hi itu dhamir dia untuk siapa? Ni untuk siapa? Dalilah sebagai bukti. Bagi ulama kata yang paling hampir dhamir ini kembali balik kepada bayang-bayang. Kaifa madadillah, bila tu bayang-bayang. Akan tapi sebagai ulama kata bahawa dhamir ini boleh dibawa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya adalah Allah jadikan matahari sebagai bukti tentang kita akan melihatnya seperti mana kita melihatnya syams, matahari.
Seperti mana dalam hadis sahih radhiyallahu anhu, dalam hadis sahih para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Ya Rasulullah, adakah kita dapat melihat Allah Subhanahu wa taala di akhirat?" Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Adakah sukar bagi kamu untuk melihatnya matahari itu di istawa dekat atas kepala?" Oleh ya Rasul, kami boleh melihat. Lalu di sini Allah kata, "Tsumma ja'alna asy-syamsa 'alaihi dalila." Matahari itu Allah jadikan bukti bahwasanya ketika itu adalah tanpa bayangan. Di sini tasawuf mengajar kita bahwasanya di sinilah ulama-ulama tasawuf mengatakan kami menerima sama ada seseorang yang solat fardu Jumat sebelum atau selepas zuhur. Tidak ada masalah dalam hal ini disebabkan dasar kalimat Imam Ahmad yang sah. Jadi maksudnya apa di sini? Disebabkan ini, sebab tasawuf mengajar kita, sebab ada dua. Yang pertama ayat ini adalah berkaitan sebelum zawal, sebelum waktu zuhur. Yang kedua adalah setelah zuhur. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tsumma qabadnahu ilaihi, tsumma qabadnahu ilaihi qadban yasira." Kemudian pula kami tarik bayang-bayang itu kepada itulah Allah Subhanahu wa taala perlahan-lahan. Apa maksudnya di sini? Sebagai orang kata kembali balik pada bayang-bayang itu ditarik sehingga hilang bayang itu. Kerana apa? Untuk menentukan waktu zuhur adalah ketika mana asalnya bayang-bayang itu jangan lagi kita solat zuhur ataupun belum bermula Jumaat. Sehinggalah bayang-bayang itu Allah Subhanahu wa taala tarik. Bila Allah Subhanahu wa taala tarik yasira pelan-pelan sehingga muncullah bayang-bayang kecil. Itu zawal. Itu masuk zuhur, itu waktu bermula Jumaat. Jadi sebelum itu ثم جعلنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا, matahari juga kita bangun. Jadi itu maksudnya apa? Itu salah satu waktu yang solat fardu Jumat boleh ditunaikan. Ini yang difatwakan oleh sebagian ulama dari Imam Ahmad. Dan di antara sahabat Abdullah bin Mas'ud di solat Jumat ketika matahari akan kembali. Dah masuk Jumat, dah masuk zuhur, belum. Jadi apa maksudnya di sini? Maksudnya adalah ada dua waktu solat fardu Jumat seperti mana solat yang dikatakan, iaitulah waktu sebelum zuhur dan juga selepas zuhur. Akan tetapi oleh kerana ulama lebih memilih selepas zuhur itu lebih kuat kedudukan hadisnya, maka jumhur memilih yang itu. Sehingga Imam Ahmad pun kata, aku pun pilih selepas waktu zuhur. Aku pun pilih setelahnya dikunci matahari, mana zawal, mana waktu zuhur, mana empat mazhab dan pegang itu. Tapi Imam Ahmad saja yang berfatwa sah. Jadi maksudnya apa? Itu adalah antara waktu. Kalau ditanya saya, kalau ulama kita berfatwa dengan buat, saya memilih sebelum. Tapi kalau ada fatwa rojihnya adalah sifat, itu pun punya fatwa. Dia seperti mana khilafnya adalah kita baca Quran. Yang mengajar kita Quran bukan orang biasa, ulama-ulama Quran. Seperti mana membaca Alhamdulillah, dibaca Alhamdulillah. Disebabkan orang Arab boleh saja lillah, huruf dia baris bawah. Sebelum itu pun baris bawah. Alhamdulillah. Dia sudah bersyarat tak syarah pun. Mana ini khilaf. Cuma yang mutawatir dibaca Alhamdulillah. Cuma jangan kita kata Rasulullah baca Alhamdulillah, tapi tak baca Alhamdulillah. Jangan kata begitu. Yang terpilih mutawatir Alhamdulillah. Begitu juga membaca Maliki Yaumiddin dibaca Malika Yaumiddin. Jadi memang pada nama membaca Malika disebabkan kaedahnya fi'il itu maksud ada fi'il yang dihazaf. Asalnya adalah Alhamdulillah amdahu aku memuji Malika Yaumiddin. Itu adalah Allah Malika, tapi kena bari atas. Seperti mana dibaca Ya Malika, itu kena bari atas seperti ini. Di mana dalam Quran satu tempat Allah perintah kita baca Allah ikut pada kaedah bahasa dibaca Allahu dalam permulaan.
Dia tak boleh baca Allah disebabkan hujat ataupun sumpah kosong. Kena baca Allah. Tapi mengapa baca Allah? Sebab kalimah selepas ni varian Rabbah, kaedah bahasa Arab. Jadi maksudnya apa? Luas. Jadi khilaf ini tak boleh dikatakan batil, mardud, bertolak, tidak boleh dikatakan demikian. Cuma kita menghormati pendapat yang rajih, iaitulah setelahnya rinci mandari waktu. Yang ketiga, seseorang itu dia solat, dia terkurang rakaat, lalu dinaik untuk mencukupkan jumlah rakaatnya. Kemudian pertanyaannya, sebelum dia bagi salam, adakah dia perlu sujud sahwi? Yang kedua, boleh jadi juga seseorang yang memang betul sampai bagi salam itu kurang rakaat. Dia solat zuhur 2 rakaat, lepas tu bagi salam. Kemudian dia bangun dan dia pun sambut, dia pun buat lagi 2 rakaat. Cuma bila dia buat, adakah perlu dia sujud sahwi? Dan begitu juga seseorang yang tertambah rakaat sehingga 5 rakaat. Lepas tu orang jalan aja dari 5 rakaat itu. Cuma yang terakhir sebelum dia bagi salam, adakah perlu dia sujud sahwi? Kalau difatwakan dalam mazhab Syafi'i, sunat muakkad saja, waktu baca sujud sahwi. Apa maksudnya? Contoh imam tu dia mungkin solat 4 rakaat, dia buat 3. Lalu akhirnya bangun dan tambah jadi 1 lagi untuk cukup tempat. Cuma sebelum bagi salam, perlu tak dia sujud sahwi 2 kali itu? Tidak wajib, atau sunat muakkad. Tapi kalau sekiranya dia tak sujud sahwi, boleh tak sujud? Boleh, walaupun dia salah dia, tapi jangka masanya pendek. Tapi kalau dia dah sikit-sikit tak sujud sahwi, tak boleh. Sujud sahwi nak baca apa? Subhanallah ala, itu yang warid. Subhanallah man la yanam wa la yasbu, itu tidak warid. Ulama kita boleh baca. Cuma jangan ragu, kalau ragu-ragu jangan baca, nanti sudah baca solat ni. Sebab kita baca tak betul kan. Sebab tu bahasa Arab kena betul. Baca ni subhanallah bila alam. Jadi maksudnya tidak wajib, melainkan sunat muakkad. Kita sambung. Jadi baru ni sama lagi. Belum? Berapa minit? 4 minit? 4 minit? 4 minit. Tapi dah 4 minit, tenang hati sikit. Dengan 4 minit, pipi naik tu. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala muka surat 542 ayat yang ke-6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yawma yab'atsuhum Allah jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu. Ahsahu Allah wa nasuh. Wallahu 'ala kulli syai'in syahid. Pada hari Yauma di sini dosa bukan di dunia tapi di akhirat. Disebabkan hari berbangkit di akhirat, manusia berhimpun juga di akhirat. Mengapa? Kerana tak mampu manusia nak berhimpun seluruh dunia pada satu perhimpunan. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala berkuasa menghimpunkan seluruh manusia bermula pada zaman Nabi Adam, manusia mula Adam sampai hari kiamat. Jadi yauma itu di akhirat. Dihidupkan oleh Allah. Yab'atsuhumullahu jami'an. Itulah Allah Subhanahu wa ta'ala menghidupkan semula seluruh manusia yang ada. Fayunabbi'uhum, kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala pun, yaknilah mereka itu lalu diterangkan kepada mereka maksud Allah, tindakan Allah, mengabarkan kepada mereka, memberitahu kepada mereka bima amilu, dengan apa yang mereka lakukan. Jadi kembali dinisbahkan kepada Allah kerana tidak mampu satu pun boleh cerita balik apa yang dilakukan. Tak mampu, tak ada satu makhluk pun boleh cerita termasuk malaikat. Mereka Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ahsahullahu, Allah Subhanahu wa taala menghitung amal-amal mereka itu satu persatu, itulah kalimah ahsa. Nasuh, sedangkan mereka telah melupakan. Ahsa ni seperti mana dalam baginda Rasulullah SAW, sesungguhnya Allah memiliki 100 nama kurang satu. Lalu barang siapa ahsa, barang siapa yang belajar satu persatu, dah walal jannah, dia akan masuk surga. Apa maksudnya di sini? Tiga. So kalau kita belajar Asmaul Husna Allah, ada tiga yang perlu kita lalui. Seperti mana kita belajar La ilaha illallah, lalu kita terjemahkan dengan tiada Tuhan yang diibadahi, atau tiada Tuhan yang disembah oleh Allah. Itu terjemahan, itu bukan makna. Terjemahan, lepas tu makna ada perbezaan. La ilaha illallah itu terjemahannya tiada Tuhan melainkan Allah. Mereka terjemahan. Tapi itu bukan makna yang sah dalam lubuk hati kita, bukan terjemahan. Makna maknanya adalah la ma'bud bil haqqi illallah. Tidak ada yang diibadahi yang sebenar-benarnya melainkan Allah. Itu berarti barulah sah la ilaha illallah itu. Itu makna. Jadi begitu juga bila kita belajar Asmaul Husna Allah Subhanahu wa taala menjadi asal di sini, satu nama mesti kita mengenal walaupun tidak secara keseluruhan. Sehingga kita mengenal pada ta'alluq, takhalluq. Ta'alluq di mana sehingga kita belajar nama itu, kita bergantung seperti mana kita belajar nama Allah. Lalu Allah kata bergantung dengan namaku Allah. Lalu kita baca Bismillah dengan nama Allah. Kita tak sebut dengan Allah, itu billah. Kita sebut Bismillah dengan nama Allah. Kita sebagai haiwan pun dengan nama Allah. Allah kata wasilah nama. Jadi begitu juga Allah berfirman, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Bagi Allah nama-nama yang indah dan baik, kamu nak mohon dengan nama. Kamu nak rezeki, berserulah ya Razzaq. Maksudnya Allah memudahkan bagi kita melalui nama dia. Walaupun itu nama bukan dia. Nama itu menunjukkan kepada Allah mengajak kita mengenal dia melalui nama. Tapi kita tak sembah nama sebab nama itu kan perkataan, nama itu disuarakan. Kita tak sembah Allah pada kalimah, pada huruf. Kita sembah pada zat yang wujud. Itu. Tapi begitulah Allah ajak kita untuk kenal dia. Lalu bila kita dah mengenal Allah Subhanahu wa taala, dia ada takhalluk. Bagaimana berakhlak dengan nama itu, seperti mana Ar-Rahman, kita pun mesti ada Ar-Rahman, maksudnya kasih sayang. Walaupun bukan pada hakikat, tapi perlu ada. Sebab Allah yang maha mengasihani. Kita tidak sampai maha, tapi kita juga diberi ruang untuk berkasih sayang. Itu takhalluk. Sehingga apabila kita dihimpunkan, bila kita faham, akhirnya kita pun jadi Abdullah, kita jadi Abdul Rahman, kita jadi Abdul Rahim. Kerana apa? Kita perlu jadi hamba kepada Asmaul Husna. Barulah kita tahu asal wa nasuh. Tapi orang-orang kafir lupa tentang diri dia. Kerana apa? Kerana mereka takut sekiranya Allah kira nescaya akan membinasakan mereka. Sebab mereka di akhirat dia tahu kedudukan mereka. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala itu Maha menyaksikan segala sesuatu, menyaksikan ilmu, dan Allah memberitahu dengan apa yang telah dilakukan oleh hamba-hambanya sebelum Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.